السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Pertama, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal kerana dengan izin Allah pada pagi ini kita dapat menunaikan salat subuh berjamaah pada pagi 28 Ramadan yang dihormati dan dikasihi Tuan Imam Al-Fadil Ustaz Hafizuddin, Yang Kuasa Masjid, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya ditugaskan pada pagi ini oleh pihak penganjur Jabatan Mufti yang menganjurkan Raudatul I'tikaf untuk kita sama-sama tadabbur ayat-ayat daripada Suratul Waqi'ah ayat 27 hingga ayat 40. Daripada ayat 27 hingga ayat 40, itu amanah ataupun tugas yang diberikan. Juga saya terlupa sahib samaha Datuk Doktor Muhammad Asri Zainul Abidin Mufti berada bersama dengan kita. Saya ingat beliau tak ada begini. Okeylah sikit saya nak kuliah, beliau ada. Kata Al-Imam Sufyan Al-Thawri, nuhina anil kalam, kami dilarang bercakap, inda akabirina, apabila ada di dalam majlis itu ulama-ulama besar, imam-imam besar. Jadi kalau ikut pandangan itu, susah saya nak bercakap pada begini. Mudah-mudahan jika ada kesalahan boleh diperbetulkan oleh sahib samahah hafizahullah. Tuan-tuan, sekadar yang saya mampu, ayat-ayat 27 hingga 40 ini dia bercakap tentang nikmat ahli syurga, ashabul yamin. Kalau kita lalu pada ayat-ayat itu, Allah menceritakan bagaimana nikmat yang begitu besar dan bahagia yang Allah kurniakan kepada ahli syurga. Pagi ini kita melihat ramai berkongsi keadaan laluan lebuh raya, sesak kerana orang ingin balik ke kampung halaman masing-masing. Apa yang menarik yang kita boleh kaitkan dengan ayat ini? Sebahagian kita sanggup menempuh perjalanan yang memenatkan, sanggup bertarung, bersusah payah, walaupun mereka tahu, tidak ada orang yang tak tahu bahawa perjalanan mereka pulang ke kampung pada saat dan detik ini ialah perjalanan yang begitu memenatkan. Mereka akan bertembung dengan kesesakan jalan raya yang luar biasa. Mereka akan menempuh keletihan, mengantuk. Tetapi manusia sanggup untuk menghadapi saat dan detik itu semata-mata untuk mereka sampai kepada kampung halaman mereka. Apa yang menjadi motivasi besar? Kalau tuan-tuan mungkin pernah balik, asalah saya ni orang Pelih,
tak boleh balik pergi mana lah. Tapi apa yang menjadi motivasi yang besar yang tuan-tuan rasa satu orang bila kita tengok, apalah sebab mereka sanggup nak balik? Tak bolehkah mereka raya di KL saja? Tak bolehkah mereka raya di tempat yang mereka ada? Adakah ataupun bukankah itu lebih senang dan lebih menyeronokkan daripada duk penat duk jam? Saya tak tahulah apa yang mereka rasa atau apa yang menggerakkan mereka untuk balik. Tapi barangkali pada pandangan saya, mereka sanggup menghadapi kesusahan itu, kepayahan itu kerana mereka sedang merasakan, membayangkan keseronokan ada di kampung. Apa yang mereka bayangkan? Mereka bayangkan bertemu dengan keluarga, menikmati juadah, keseronokan duduk di kampung. Kesemua nikmat-nikmat yang ada di kampung itu lebih besar daripada kepayahan yang sedang mereka tanggung. Sebab itu orang-orang yang balik ke kampung, apabila mereka menjejakkan kaki di kampung, melihat rumah yang asalnya mereka duduk di situ dengan segala kenikmatan, akan hilang keletihan dan kepenatan itu. Apa yang saya nak cuba kaitkan dengan tajuk ini? Demikianlah manusia. Apabila dia masuk ke dalam syurga, dia melihat segala kesenangan dan kenikmatan yang Allah sediakan, dia hilang segala kesusahan yang dia tempuh di dunia. Sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, diambil orang yang paling susah, orang yang paling teruk ujian di dunia, diceluk, dimasukkan ke dalam syurga. Kemudian Allah tanya pada dia, pernahkah hang rasa susah di dunia? Apa dia jawab tuan-tuan? Manusia yang paling teruk menanggung beban, kepayahan, kesusahan, orang yang paling teruk, apabila dimasukkan hanya dengan satu celupan sahaja, dia masuk dalam celupan syurga itu seketika sahaja, diangkat dia. Apabila ditanya kepada dia, pernahkah dia rasa susah? Pernahkah dia mengalami kesusahan? Walaupun sepanjang hidup dia, dia susah. Dia kata, apa itu susah? Setelah dia melihat nikmat syurga itu hilang. Maka sebab itu tuan-tuan, bila kita manusia yang mengalami kesusahan, kepayahan, keletihan dengan segala ujian, apabila kita melalui ayat-ayat syurga, kita melalui ayat-ayat yang menceritakan tentang nikmat syurga, ia merawat keletihan itu, ia merawat kepenatan itu. Sebab itu kadang-kadang kita tengok ada orang bangkit salat tengah malam, berdiri berjam-jam. Umpamanya macam masjid ni, orang mari pukul 2, pukul 3 salat berdiri sampai pukul 5. Tak letih ke tuan-tuan? Tak mengantuk ke? Siapa yang tak mengantuk dan siapa yang tak letih dan siapa yang tak penat? Dan tuan-tuan, sepanjang 10 akhir ni saya percaya ramai daripada kita yang penat, letih, gagah, orang utara kata bangkit semayang, bersengkang mata. Apabila tuan-tuan mendengar nikmat-nikmat syurga, tuan-tuan belum masuk dan melihat. Tapi bila tuan-tuan lalu ayat-ayat yang cerita tentang apa yang Allah sediakan, daripada pohon bidara, daripada pokok pisangnya, daripada nikmat bidadarinya, daripada tilam-tilam yang empuk yang Tuhan sediakan, keletihan itu sedikit terubat. Bila kita dengar ayat-ayat yang janjikan syurga, kita rasa semangat, kita rasa seronok. Kalaulah nak dibandingkan dengan keseronokan tidur tu, tak tertebus dengan kenikmatan syurga. Maka sebab itu tuan-tuan, penting ayat-ayat berkaitan dengan syurga ini Allah cerita kepada kita. Bila tuan-tuan dengar nanti saya baca satu persatu, kemudian kita tadabur apa yang Allah sediakan, kenapa Allah sediakan benda itu, sedikit sebanyak dia akan memberi motivasi, dia akan mengubat, dia akan menghilangkan kepenatan kita dengan ganjaran yang besar.
Dan Allah selalu cerita tentang Nabi Adam. Allah sebut Nabi Adam ni banyak kalilah juga dalam Quran. Kerana Allah nak mengingatkan kita tuan-tuan bahawa asal kepada tempat kampung kita. Sebab itu bila kita baca kisah Nabi Adam, selain daripada kita belajar Nabi Adam telah langgar arahan Allah, Nabi Adam telah melakukan satu kesalahan dan sebagainya, apa benda yang kita boleh belajar daripada kisah Nabi Adam? Nabi Adam memberitahu kepada kita bahawa asal kepada kehidupan kita, asal kepada tempat tinggal kita, syurga. Sebab itu bila kita baca kisah Nabi Adam, kita baca cerita Nabi Adam, kita kena ingat apa dia? Kita berasal, kampung halaman kita, destinasi yang kita akan tuju akhirnya, syurga. Orang yang jelas matlamat itu, orang yang jelas bahawa dia akan balik ke kampung itu, InsyaAllah hidup dia akan terbimbing dan dipandu dengan panduan yang benar. Sebab itu tuan-tuan, kita berusaha untuk balik ke kampung itu. Maka pagi ini kita nak tengok apa yang Tuhan sediakan di dalam kampung itu. Apa yang Tuhan sediakan di dalam tempat asal kita yang kita nak balik. Orang duduk di luar sedang meronta-ronta untuk merasai suasana kampung. Tak terbayang, walaupun dia duduk di bandar besar dengan segala kenikmatan yang ada, segala kemajuan yang ada, tak sama dengan kampung asal dia. Kita akan tinggalkan tempat ini dan kita akan balik ke kampung asal kita. Hadirin mukminin, apabila tuan-tuan baca kisah Nabi Adam, dia mengingatkan kita, di situ asal kita, syurga. Dalam ayat 27, Allah Subhanahu wa taala sebut tentang ashabul yamin. Ashabul yamin ni dia merujuk kepada golongan kanan. Jadi mudah-mudahan kita doa di hujung-hujung Ramadan ini kita masuk daripada golongan kanan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashabul yamin. Ma ashabul yamin, dan golongan kanan, apakah golongan kanan itu? Allah Subhanahu wa taala mulakan dengan pertanyaan istifham. Golongan kanan, apakah golongan kanan itu? Selalunya apabila kita mulakan dengan pertanyaan ini, kita ada maksudlah. Kita tak terus habaq golongan kanan itu macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Tapi kita mulakan dengan golongan kanan. Apakah golongan kanan? Dia ada istifham. Istifham ni banyaklah dalam bahasa Arab. At-ta'ajub, at-ta'zim. Tapi apabila Allah mulakan dengan siapakah golongan kanan, apakah golongan kanan, dia nak tarik perhatian kita untuk dengar siapa dia golongan kanan. Apa golongan kanan? Golongan kanan ni dapat apa? So, persoalan itu timbul untuk apa? Untuk tarik perhatian kita. Untuk supaya kita mendengar ayat-ayat selepasnya, apa nak diceritakan? Sebahagian ulama' menyebut bahawa Allah memulakan dengan istifham ataupun pertanyaan at-ta'ajub ni nak menunjukkan tentang besar dan bahagianya golongan kanan. Sebab itu bila saya tengok dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman yang diterbitkan oleh Jakim, dia terjemah sebagai apa? Ma ashabul yamini wa ashabul yamin, ma ashabul yamin, dan golongan kanan, alangkah bahagianya golongan kanan itu. Jadi satu gambaran bahawa betapa beruntungnya, bahagianya. Jadi pagi ini tuan-tuan, ada dua tajuk yang saya nak selesaikan dalam masa yang singkat ni, dua soalan, dua isu. Yang pertama apa dia? Apa yang golongan kanan dapat? Yang kedua, siapa
yang termasuk dalam golongan kanan. Itu tujuan kita tadabbur. Tadabbur ni maksudnya, last kali bila kita baca ayat-ayat itu, apa tindakan kita? Sebab itu tadabbur ni daripada perkataan dabara, dubur, hujung. Hujung tu maksudnya apa yang kita akan capai dan apa yang kita akan lakukan untuk kita dapat apa yang disebut dalam ayat itu. Jadi mudah-mudahan dalam tazkirah ringkas ini, saya sentuh pertama apa yang Quran sebut tentang nikmat apa yang diperolehi oleh golongan kanan dan bagaimana kita nak masuk. Kerana Tuhan ada cerita ciri-ciri golongan kanan. Tapi golongan kanan ni memang bagus lah. Dalam bahasa kita pun, kalau benda-benda yang buruk ni kita panggil apa? Golongan berhaluan kiri. Kita tak panggil golongan kanan kan? Pok-pok radikal ni, pok-pok yang menentang ni, pok-pok yang ekstrim ni, kita panggil golongan berhaluan kiri. Dalam istilah kita pun, kanan ni selalunya positif. Kan? Selalunya benda yang baik. Kemudian kita sambung ayat yang ke-28. Ayat yang 28 Allah kata apa? Untuk golongan kanan ni, ashabul yamin ni, fi sidrim makhdud, mereka berada di bawah pohon-pohon bidara yang tidak berduri. Nombor satu, disediakan untuk ashabul yamin. Sesiapa sahaja yang tergolong dalam kalangan ahlul apa, ashabul yamin ni, golongan kanan, apabila mereka masuk ke dalam syurga, disediakan untuk mereka sidir. Sidir ni apa? Pokok bidara. Pokok bidara. Pertama tuan-tuan, pokok bidara ni apa dia? Tabiat, apa sifat dia? Pokok bidara ni kata para ulama, dia merupakan tempat manusia berteduh di dunia. Kita cerita pokok bidara di dunia. Okey tuan-tuan, ada orang akan tanya, dia kata, adakah sama pokok bidara dengan pokok bidara di dalam syurga? Itu soalan yang besar tu. Sekejap lagi kita akan tengok pokok bidara, kita akan tengok buah pisang. Tuan-tuan akan tanya, apakah sama bidara dunia dengan bidara akhirat? Apakah sama talh, mus, pisang dunia dengan pisang akhirat? Tuan-tuan, kalau kita tengok dalam Quran, dia macam sama. Sama. Kalau tuan-tuan tengok dalam Quran ada sebut kan, kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Dan apabila diberikan kepada ahli syurga itu buah-buahan, mereka kata hadha alladhi ruziqna min qabl, ai buah ni kami dah boleh dah dulu di dunia. Wa utu bihi mutasyabiha, dan sama macam yang dia bagi ni, sama. Sama kan? Sebahagian ulama kata sifat dia sama. Cuma dia berbeza tahu mana? Dia berbeza pada rasa. Sekejap kita akan tengok apa yang Ibn Abbas sebut. Tapi tak apa, kita lalu dulu. Disebut bahawa pokok bidara ni akan menjadi tempat teduhan dan naungan kepada ashabul yamin. Sebab itu dalam syurga ni benda yang paling banyak apa dia? Syurga ni tuan-tuan, jannah, jannah. Apa makna jannah? Jannah ni kalau kita tengok dalam bahasa Arab, kebun lah. Kebun. Kan? Benda yang paling banyak dalam syurga, pokok. Benda yang paling banyak dalam syurga ni pokok. Sebab itu Allah Ta'ala uji Nabi Adam dengan pokok. Allah kata apa? وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Kau boleh makan segala jenis pokok yang ada atas muka bumi, dalam syurga ni kau boleh makan semua pokok dalam syurga ni, kecuali pokok ni kau tak boleh makan. وَلَا تَقْرَبَ, jangan hampir pokok ni. Apa maksud dia tuan-tuan? Apa maksud dia? Maksud dia Allah Ta'ala uji Nabi Adam dengan satu ujian yang sangat mencabar lah. Dan banyak-banyak pokok, pokok tu tak boleh. Dan tabiat manusia ni, benda yang dilarang tu dia ada,
dia dah tarikkan. Jadi antara pokok yang ada dalam syurga, sidir, pokok bidara. Cuma dalam apa dia ni, dalam ayat ini dia kata pokok bidara yang tidak berduri. Di dunia ni pokok bidara, okey, beza pokok bidara syurga dengan pokok bidara dunia. Pokok bidara dunia ni, dia kalau siapa bisa tengok, bidara ni kita buat apa? Mandi orang mati. Sebahagian pengamal perubatan, jampi-jampi rawat orang kena sihir ni, dia gunakan untuk mandikan orang yang kena sihir. Rasuk ni mandi daun bidara. Daun bidara ni digunakan masa, masa bila? Masa kita mandi ke orang mati. Kan? Jadi pokok bidara ni kalau siapa biasa guna, dia berduri. Buah dia tak banyak, duri dia banyak. Itu bidara dunia. Bidara syurga, buah dia banyak, duri tak ada. Itu beza dia. Kemudian tuan-tuan, kalau kita tengok bidara ni dijadikan suatu keistimewaan kepada ahli syurga, ashabul yamin ni, kerana dia akan menaungi, dia akan menjadi teduhan kepada ahli syurga. Dan sebab itu kalau kita tengok dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam marah kepada orang yang potong pokok bidara dunia. Sebab itu tuan-tuan, poin yang penting juga tuan-tuan take note apa dia? Apabila Allah cerita tentang nikmat syurga, Allah akan sebut apa yang orang Arab duk nampak. Sebab itu kalau tuan-tuan baca, syurga ni dia macam apa, raikan Arab lah. Dia cerita pokok bidara yang banyak orang Arab tengok. Dia cerita pokok pisang yang banyak orang Arab tengok. Dia cerita tentang kebun. Dia cerita tentang dalam kebun ada sungai, mata air. Kesemua itu Arab boleh faham, kerana itu kehidupan mereka. Sebab Quran turun pada suasana latar mereka. Kalaulah Quran turun tuan-tuan cerita tentang buah yang tak ada di negara Arab, satu bab pula nak terang. Lepas itu kita tak akan jumpa buah-buah di negara Arab, main tu Quran sebut. Cerita-cerita yang nikmat syurga ni, orang Arab bila dengar, dia boleh faham kerana dia duk nampak. Lepas itu bila cerita tentang syurga, tuan-tuan tak boleh nafikan, dia meraihkan apa yang orang Arab tengok. Bidara, Arab faham. Cuma bidara ni dia sebut tak ada duri, kerana Arab duk tengok, bidara ada, ada duri. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang pokok bidara ni. Kan? Nabi kata apa tuan-tuan? Nabi kata man qata'a sidrah sawwaballahu ra'sah finnar. Sesiapa yang potong pokok bidara, siapa yang tebang pokok bidara, Allah Taala akan rejam kepala dia dalam neraka. Ni pokok bidara dunia . Pasal apa tuan-tuan? Kerana kata para ulama, pokok bidara ialah pokok yang digunakan oleh orang-orang musafir dan binatang untuk mereka berteduh di bawahnya. Orang yang memotong pokok bidara tanpa sebab sehingga manusia tidak boleh mengambil manfaat daripada pokok itu akan dihukum oleh Allah di dalam neraka. Itu punca kenapa kita tak boleh potong pokok bidara. Sebab itu kalau tuan-tuan tengok dalam tulisan Sahibus Samahah Mufti, dia ada tulis juga kait dengan pokok balak. Dia kata, saya tak tebang bidara, saya tebang pokok lain. Tapi pasal apa Tuhan larang tebang pokok bidara? Pasal orang tak boleh ambil manfaat dan jadi musibah pada orang. Tak kira lah pokok apa pun, tapi kalau kesan dia sama macam kesan kita tebang pokok bidara, dia masuk juga dalam hadis ni. Ada satu pokok pelam yang tak kacau orang, banyak orang duk pi berteduh ke, banyak orang duk pi ambil manfaat, binatang duk pi ambil manfaat, tak ganggu apa pun, kita pi tebang sampai jadi hangat tempat tu, sampai jadi banjir tempat tu, sampai musnah tempat tu, sampai orang jadi satu balak. Siapa yang tebang tu, Nabi kata Tuhan akan rejam kepala dia dalam neraka. Sebab dia pergi kepada maksud tu. Lepas itu tuan-tuan tengok negara-negara maju, mereka tak tebang pokok, mereka tanam pokok. Beza kita dengan negara maju ni. Baik. Kemudian tuan-tuan,
Kata Al-Imam Ibnu Katsir, di akhirat esok pokok bidara sangat banyak buah dan Allah Ta'ala hilangkan duri dia. Kenapa? Kenapa Allah Ta'ala buang duri? Itu soalan dia. Kenapa Allah buang duri? Kenapa Allah kata pokok bidara tak ada duri? Kalau ada duri, kacau ahli syurga nak ambil. Macam mana ahli syurga nak dapatkan apa keselesaan pokok pada duri? Tuan-tuan, sehinggakan besar kemungkinan kalaulah tuan-tuan teringin derian, derian pun tak ada duri. Tuan-tuan teringin dan derian kan, tuan-tuan terlintas dalam hati dia kata kalau boleh makan derian, tak dan habis sebut lagi derian mai. Tapi derian tu beza dia tak mana, dia tak ada duri ya. Ustaz tahu mana kata dia tak ada duri. Kita faham macam ni ya. Apa sahaja yang menyakitkan, menyusahkan, menghalang ahli syurga, Tuhan akan hilangkan benda tu. Kerana ahli syurga akan dilayan dengan layanan yang terbaik, first service. Dan ahli syurga tidak akan langsung rasa susah, rasa sakit, rasa payah. Lah ni payah tak nak makan rian? Payah. Nak koyak, nak kupah. Takkan masuk syurga nak payah macam tu. Syurga tak ada istilah payah. Syurga tak ada istilah penat. Syurga tak ada istilah susah. Tak ada. Jadi Allah buang duri supaya kita boleh ambil dengan mudah. Bahkan dia boleh berjuntai. Kalau kita teringin dia berjuntai main dekat kita, kita boleh petik macam tu ya. Sebab itu ada ada teknik makan buah anggur. Kan? Buah anggur ni buah yang kerap disebutkan dalam Quran. Ada teknik kita makan buah anggur, kita terpegang. Kita makan macam orang kaya-kaya makan kan, orang raja-raja makan kan. Tengok makan gitu. Kerana itu cara ahli syurga makan. Makan dengan penuh kemegahan, makan dengan penuh kebesaran, makan dengan penuh kemuliaan. Itu ahli syurga. Kemudian tuan-tuan, pada ayat 29, kita ambil sikit-sikit ya. Wa talhin mandud, dan pokok pisang yang tersusun rapi. Tengok dalam Quran dia cerita pokok pisang. Tapi jangan salah faham pula. Sat lagi dia pi ambil ayat ni, dia pi gantung di kedai buah dia. Dia dah tengok Quran pun sebut pokok pisang, jadi pokok pisang ni kena makan kerap lah. Tak ada kaitan lah, ini pokok pisang syurga. Kata Al-Imam Ibn Kathir, dia nukilkan pandangan Ibn Abbas, dia kata pokok pisang ini menyamai pokok pisang di dunia. Tetapi bezanya di mana? Sama pokok pisang dunia dengan pokok pisang syurga. Kata Ibn Abbas, sama. Tapi beza dia tahu mana? Kalau sama tuan-tuan, tak ada istimewa masuk syurga. Tak ada lebih masuk syurga. Kata Ibn Abbas, buahnya berbeza dengan buah di dunia, lebih manis daripada madu. Jadi dia beza tang mana? Tang rasa. Tang rasa. Nampak? Okey. Kemudian tuan-tuan, dia sebut lagi apa? Pada ayat yang ke-30. Wa dhillim mamdud. Dan ahli-ahli kanan, ashabul yamin ini akan diletakkan di bawah zil, naungan, satu tempat yang naung mereka. Mamdud, yang begitu luas, begitu besar. Tuan-tuan tanya pula, yang tadi pokok pun sama, yang ni pun sama, semua tempat berteduh. Nampak satu, dalam syurga tak ada matahari. Dalam syurga kita tak rasa hangat. Lepas tu yang pokok apa semua ni, yang teduhan ni untuk apa? Tuan-tuan, kalaulah kita nak cerita nikmat satu tempat, kita akan cerita macam mana? Kalaulah tuan-tuan nak imagine satu tempat yang cantik, satu tempat yang indah, benda besar yang tarik kita adalah suasana dia yang teduh, redup. Betul tak? Tuan-tuan nak ajak orang pergi kebun, dia kata aku tak pergi, hangat. Tak apa, aku dah buat pondok, redup, teduh. Pokok banyak kebun aku, hang tak kena panas. Dia jadi satu tarikan, dia jadi satu keistimewaan bila kita ada tempat yang untuk berteduh. Pasal tu orang Arab ni dia buat kanopi kan, dia buat kemah apa.
Jadi Quran cerita dalam syurga tu nak habaq suasana dia yang nyaman, teduh, reduk, menenangkan, selesa. Kan? Kita duduk bawah pokok syok. Jadi bila kita baca ayat-ayat syurga, kita boleh faham. Oh, macam ni Tuhan layan kita. Ini yang Tuhan sediakan untuk kita. Kita duduk tersandar, syok, teduh, reduk. Itulah syahwat manusia. Itulah keinginan manusia. Kan? Orang pergi berkelah. Ada pokok, dia hampak, dia duduk syok. Ya. Nah, tapi tuan-tuan mesti tertanya, tadi pokok bidara teduh dah. Lepas tu mari satu teduhan lain pula. Apa banyak sangat teduhan ni? Dia berbeza pada kadar besar dia. Pokok bidara tu besar. Sekali saya sebut hadis cerita besar pokok bidara tu. Tapi yang ni lagi besar, mamdud. Satu naungan yang begitu luas, terbentang besar. Untuk siapa? Untuk ashabul yamin. Duduk di bawah pokok bidara, duduk di bawah teduhan, dengan buah-buahan di kiri kanan, dilayan pula oleh bidadari. Allahu Akbar. Seumpama raja. Sekejap kita kalau tengok sampai ayat yang akhir, tuan-tuan, kita tak tidur untuk kita dapat benda ni. Sekejap lagi kalau tuan-tuan sampai kepada ayat 40, tuan-tuan lalui ayat 31, 32, 33, saya ingat tak tidur. Semangat. Sehingga tuan-tuan akan doa supaya setahun itu Ramadan. Tuan-tuan akan doa supaya setiap malam menjadi malam Lailatul Qadar. Kerana tuan-tuan nak pulun untuk dapat apa yang Tuhan cerita. Tuhan cerita ni untuk apa? Untuk tuan-tuan bertarung mendapatkannya. Supaya tuan-tuan bangkit pasal itu. Dalam hadis, malaikat mari cari orang dalam majlis ilmu. Lepas tu dia ambil nama, dia bawa naik dekat Allah. Allah Ta'ala tanya, masa engkau tinggal dia dah buat apa? Mereka sedang belajar, mereka sedang mengaji, mereka sedang beribadah. Kemudian Allah tanya, untuk apa? Kerana mereka nak masuk syurga. Kerana kita nak masuk syurga. Semua kita yang berada di sini nak masuk syurga. Allah Ta'ala tanya malaikat, mereka nampak tak syurga? Mereka lihat tak syurga? Yang mereka nak masuk, mereka tak nampak. Mereka belum nampak. Kita mana nampak lagi, tuan-tuan? Kemudian Allah Ta'ala tanya, kalaulah mereka nampak, apa yang mereka lakukan? Apa kata malaikat? Kalau manusia melihat syurga dengan mata kepala mereka, mereka tidak akan tidur walaupun sekejap untuk masuk ke dalamnya. Yang kita boleh duduk tidur tak mangkit, yang kita boleh duduk lena, yang kita boleh duduk relax, yang kita boleh duduk syok, yang boleh duduk penuh bazar tu, yang boleh kita duduk kalut dengan raya tu, kerana kita tidak rasa nikmat syurga itu. Pasal itu Nabi, dia ajak sahabat sampai sahabat boleh bayang syurga tu di mata mereka. Sehingga satu orang sahabat makan buah kurma, dia kata, araita in kultiltu fa aina ana ya Rasulullah. Dia tengah makan kurma, dia tanya Rasulullah, kalau aku pergi berperang ni aku mati, Allah Ta'ala bagi apa untuk aku? Apa yang Allah janjikan untuk aku? Apa yang Allah sediakan untuk aku? Nabi kata syurga. Fa alqa tamarat kunna fi yadihi. Dia tahu buah kurma yang dia makan tu. Kurma lama mana tuan-tuan makan buka puasa? Ada sampai setengah jam. 5 minit tak sampai. Masuk, kulum sikit, keluar biji. 2 minit tak sampai. Tapi dia rasa lama. Dia rasa lambat. Kalau dia makan kurma tu habis, dia rasa lama, dia rasa lambat untuk dia masuk syurga. Dia buang, dia mati, dia dapat syurga. Dia tahu dunia untuk dia masuk syurga. Kerana syurga itu di mata dia. Kita yang halang, termasuk saya tuan-tuan, apa yang menghalang kita? Apa yang mengganggu kita? Dunia di mata kita. Dunia di mata kita. Hadirin mukminin. Kemudian tuan-tuan, pada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ni nak cerita besar ni, nak cerita besar. Apa dia ni, tempat pokok teduhan tu. Tuan-tuan tengok, dalam hadis Muslim Nabi kata, inna fil jannah syajaratan. Dalam syurga ada satu pokok, yasiru ar-rakibu fi dhilliha 100 sanah. Besar pokok tu, dia punya luih, dia punya teduhan tu, dia punya apa, rendang dia tu, tahu besar mana? Nabi kata satu orang ar-raqib, raqib dia naik kenderaan, bukan jalan kaki, dia naik kenderaan, dia lalu bawah teduhan tu, dia bawah apa, zillim mamdud tu, di bawah teduhan tu dia lalu, lama mana tuan-tuan? 100 sanah, 100 tahun, 100 tahun
Keluar tak lagi? Tak keluar lagi. Dia naik katalah kuda, dia naik kuda tu daripada hujung sana, nak tembus pi hujung sana, bawah teduhan yang zilim mamdud tu, yang panjang, yang besar itu. Nabi kata, mi'ata sanah, 100 tahun ni, 100 tahun, kita tuan-tuan balik perlis 12 jam pun, jauh lama, 100 tahun, 100 tahun, langut-langut atas, bawah pokok tu lagi, pokok yang sama, keluar-keluar lagi. Pokok apa ni? Tuhan kata, teduhan yang tidak putus, teduhan yang besar, menanti ashabul yamin. Kemudian kita sambung tuan-tuan. Ha? Baik. Seterusnya Allah Ta'ala cerita apa? Ha, Allah kata pada ayat 31, dekat nak habis dah ni sikit. Wa ma'in maskub, dan air yang sentiasa mengalir. Ha, okay. Yang ni ringkas. Dia cerita pokok, cerita buah, cerita kebun, cerita teduhan, masuk ayat ma'in maskub, air yang mengalir. Apa kaitan tuan-tuan? Baik. Kita semua ni mungkin sebahagian ada kebun. Ada kebun kan? Kira sakanlah kalau satu orang tu dalam kebun dia ada sungai. Betul tak? Setuju tak? Dia kata kebun aku ni 300 ribu nak jual. Kebun depan tu 100 ribu. Ui, awak lari banyak kan? Kebun dia tak ada sungai. Kebun aku ni masuk dalam dia ada sebatang sungai. Betul ya tuan-tuan? Setuju tak? Setuju. Saya pergi negeri yang paling banyak sungai ni, wallahu alam, setahu saya sajalah, Perak. Perak. Saya pergi dengan sahabat saya, Perak ni banyak tau. Banyak dia punya sungai-sungai ni. Kita ayat Bukit Zaneh dengan Bukit Zaneh dengan apa ni, Gua Kelam kot, sikit tu ya, tu pun sakan agak lah. Pergi Perak, Perak dia banyak sungai. Jadi Allah Ta'ala bagi dia kelebihan tentu, walaupun dia tak ada harum manis, tapi dia ada sungai. Dahsyat tau. Dan satu hamba Allah ni, dia dapat, tuan-tuan boleh bayang, dalam tanah dia tu ada sungai, sungai yang Allah jadikan. Apa dia buat? Dia kepung kawasan, dia punya kawasan tanah dia tu. Dia tak gaduh buat apa pun, dia meniaga sungai tu ya. Saya dimaklumkan oleh kawan yang bawa tu, kalau nak pi kena booking 2-3 minggu sebelum tu. Bukan ada apa pun, kelebihan tempat dia tu hanya ada sungai. Dalam tanah dia tu ada sungai. Sungai private. Kita duduk dengar private pool kan, ni private river, sungai khas. Bila tuan-tuan pergi mandi, tak bercampur dengan orang lain, tu dia punya kaya. Hang pergi mana? Aku pergi mandi sungai, sungai tu aku seorang saja. Ha, tak tahu nak mandi mana, terjun mai keluar mai, terjun pergi keluar mai, kan? Hebat, kita rasa besar, kita rasa seronok. Allah, tuan-tuan boleh bayang duduk tengah padang pasir, apa benda lagi yang kita nak? Tuan-tuan boleh bayang geografi Arab tu, geografi Arab tu tuan-tuan boleh bayang dia nak apa? Dia nak sungai. Lepas itu bila orang Arab mai, orang Arab mai, apa dia cari? Tuan-tuan duduk Mekah 2 minggu pi umrah pun, tuan-tuan akan balik apa? Eh, sampai tak ada apa nak tengok. Lepas itu Taif kan, Taif, kalau kita pergi Taif kan, tuan-tuan pergi ziarah Taif. Lepas apa Taif tu besar, hebat? Kerana dia ada sungai, ada pokok, tempat dia sejuk. Kita syok. Jadi itu munasabah Allah Ta'ala cerita sungai. Kemudian Allah kata, wa fakihatin kathirah la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Ayat yang ke-32 dan 33. Allah kata, dan untuk ashabul yamin itu buah-buahan yang banyak. Sifat buah itu yang pertama, tidak putus. Yang kedua, tidak dilarang. Ini pun penting untuk kita faham. Pertama, buah dalam syurga tak ada musim. Dunia ni nak makan satu buah jenuh tunggu musim.
Saya duk telefon sahabat di Penang, dia duk tanya dia duk update musim tak musim lagi durian. Setengah daripada kita tu kan teringin mati tak ada makan. Dia kata kalau mati tak ada makan, mata terbuka tu dia tak ada lah benda dia tak makan tu, tak ada lah. Memang mati mata terbuka. Tapi kita di dunia ni banyak terhalang. Tuan-tuan nak makan tak boleh, kencing manis, durian penyakit, potasium tinggi, macam-macam lah. Artinya buah ada tak boleh makan, yang boleh makan buah tak ada pula. Boleh makan buah ada, duit nak beli pula tak ada. So dunia ni memang itu tabiat dia. Sebab itu manusia yang beriman dia tidak kecewa dengan dunia. Sebab dunia memang dia tak akan dapat semua yang dia hajat. Bila yang tuan-tuan tak dapat semua yang tuan-tuan hajat ni? Syurga. Itu kita kena bertarung ni. Ha, salah satu ujiannya tuan-tuan duduk sampai habis. Itu tanda tuan-tuan nak masuk syurga tu. Berjihad sikit kan. Ha, walaupun mengantuk lah ni. Kan? Ha. Kemudian tuan-tuan, Allah Ta'ala cerita. Ha, sesuai dengan tuan-tuan duk mengantuk ni, pada ayat 34, Allah kata apa? Wa furushim marfu'ah. Dan tempat-tempat tidur yang tertinggi keadaannya. Allah sediakan tempat tidur. Para ulama berbeza apa maksud tempat tidur ni kepada beberapa pendapat. Yang pertama, maksud firash ni, firash ni apa dia? Ni tuan-tuan dengar pergi elok-elok. Firash, satu, hamparan. Tak kira lah tilam ke, kerusi ke, dia boleh duduk, dia boleh berbaring, dia boleh mengiring, dia boleh terlentang. Sebab apa? Pasal ahli syurga dipenuhi dengan kerehatan. Kerja tak gaduh, ibadat pun tak gaduh. Jadi tuan-tuan akan duduk, makan, berseronok. Itu ya syurga. Syurga ni tempat untuk kita mendapat ganjaran, bukan tempat untuk kita buat amalan. Dunia tempat kita beramal. Pasal itu dunia kita letih, syurga tempat kita berehat. Allah sediakan satu tempat yang tinggi, empuk untuk kita duduk. Dan ada di kalangan ahli tafsir kata, wa furushim marfu'ah. Hamparan itu dia merujuk kepada apa? Wanita. Wanita. Ini saya nak fokus. Orang perempuan, tak apa nanti kita sebut. Ada ayat dia orang perempuan. Don't worry. Ayat orang lelaki tu. Wa furushin. Oh, celik mata. Wa furushin. Wanita peneman tidur. Dia boleh faham kot tu. Maksudnya untuk ahli syurga, Allah sediakan hamparan yang empuk, satu tempat untuk berehat, satu tempat yang begitu selesa, satu tempat yang begitu nikmat. Allah sediakan peneman tidur untuk melayan ahli syurga. Marfu'ah, yang diangkat. Apa makna marfu'ah? Yang pertama, ahli tafsir kata kualiti yang sangat hebat, high quality. Tempat tu, furush tu sangat hebat. Tuan-tuan, kita bisa pi shopping mall kan. Dia ada jual katil. Kita kena kita pi duduk kan. Kita duduk ai, duduk tak duduk. Kita punya punggung ni tak rasa punya lembut, lembut, dia punya kain lembut kan. Kita bisa duduk tidur. Kat nama aja katil tapi macam papan apa atau kerah. Pasal tu orang yang tidur atas katil moroh ni, dia tidur atas lantai tak ada beza pun. Kadang-kadang selesa lagi atas lantai. Flex macam ya. Tuan-tuan pi nak beli tak mampu, kita pi masa pameran di shopping complex tu pi duduk tengok. Oh. Mula bila kita duduk tu kita rasa syok. Lepas tu tuan-tuan tengok harga, terus angkat pungkuk mangkit. Mahal. Tapi yang kata nikmat ni, berapa ramai orang tidur ni, dia bukan kait dengan tidur, betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan duduk pun boleh tidur, betul tak? Ni sambil duduk ni pun boleh tidur, betul tak? Tak gaduh tilam mahal, betul tak? Ya. Sambil duduk ni boleh tidur. Lihat lagu ni. Ni dalam semayang tahajud tu pun berapa ramai orang tidur. Tengah-tengah duduk berdiri tu. Tok imam baca panjang. Tak payah baca panjang, hak tarawih tu dah kenyang sengkok. Tok imam baca ayat pendek ya. Satu muka kerak dua, dia boleh lena tang suku ya, bukan separuh pun, tang suku tu lena dah.
Mari Jumaat lagi syok Jumaat mari. Tapi kita semua sangka baiklah Jumaat kemarin tuan-tuan punya zikir. Oh. Kita boleh perhati jahanam Jumaat kita duk perhati orang. Leno ni nikmat. Pasal itu tadi tu imam macam kan, Allah la ta'khudhu, tak disentuh mengantuk dan tidur. Nikmat boleh tidur ni. Pasal itu orang yang tak boleh tidur balak musibah, aib. Satu ujian untuk dia. Amin. Nampak. Baik. Kemudian tuan-tuan ayat 35. Ada 5 ayat lagi. Ada 5 ayat lagi. Insya-Allah kita habis. Allah Subhanahu wa taala cerita lagi dapat bidara, dapat pisang, dapat teduhan yang besar, dapat apa? Katil yang empuk, tempat duduk yang selesa, peneman tidur. Allah cerita tentang wanita. Jadi yang tak kahwin don't worry. Yang tak kahwin pun tak ada masalah. Dalam syurga manusia ni hakikat dia nak pasangan tau. Dia nak teman hidup. Allah cerita inna ansha'nahunna insha'a. Sesungguhnya kami menciptakan hunna. Hunna, kalau orang belajar bahasa Arab, hunna perempuan, mereka perempuan. Kalau mereka lelaki, hum. Kalau tapi Quran kata ansha'na hunna, kami mencipta mereka. Hunna, mereka tu siapa? Perempuan. Mereka perempuan. Perempuan di sini ulama khilaf pada dua pendapat. Allah kata untuk ashabul yamin kami bagi perempuan untuk mereka. Wanita untuk mereka. Wanita tu siapa dia? Sebahagian ulama kata wanita itu ialah isteri-isteri mereka di dunia. Yang kedua siapa? Bidadari. Tapi jangan suhati. Allah dia kata pandangan pertama tu pandangan siapa yang kata isteri tu? Pandangan ahli tafsir lah. Jadi masuk ahli syurga jumpa balik bini hak di dunia. Ya. Kita akan dapat balik bini tu. Bini hak lah ni. Hak lah lah. Hak mana lagi? Dia kata hak lah ustaz. Ni pun duk lari main tahajud lah. Dia sehati. Dia lah tak tanya. Tak tanya lagi bini dia. Bini dia apa sehari kalau dengar hadis. Dia boleh lelaki mana? Allah kata insya'a, satu ciptaan yang istimewa. Sekejap kita tengok istimewa tu maksud dia apa. Yang pertama tuan-tuan, istimewa tu apa dia? Kita tengok istimewa itu diceritakan pada ayat 36, 37, 38 kot. Tak ada 38. 38 sama tak? 36, 37 dan 38. Ni tuan-tuan tengok. 36 ditafsirkan 35 tu ditafsirkan oleh 36, 37 dan 38. Apa dia? Okey. Kita tengok. 37. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka wanita. Pada ayat 37 Allah kata wanita tu istimewa kan? Ansha'a, istimewa. Istimewa tang mana? Ayat 36 cerita. Faja'alnahunna abkara. Yang pertama, wanita-wanita itu kalau isteri kita pakai isteri, kalau bidadari kita pakai bidadari. Sifat istimewa tu dia bila kita kata benda ni istimewa, kita kena tanya istimewa tang mana? Betul tak? Tuan-tuan kata istimewa tang mana? Okey, yang pertama abkara. Isteri kita atau bidadari kita senantiasa dalam keadaan dara, perawan. Allah Ta'ala kalau bini kita dia masuk dalam syurga, yang pertama Allah Ta'ala tukar umur dia, yang kedua Allah Ta'ala tukar rupa parah dia, bagi lagi cantik, segak. Dan dalam ayat ini abkara, dalam keadaan dara. Dalam keadaan dara. Ini merujuk kepada ni'mat apa? Bila Allah Ta'ala cerita dapat wanita, wanita tu pula. Pasal tu, ahli syurga tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi kat dia wanita, kenapa? Sebab kita telah bertarung, tahan diri kita daripada sentuh benda yang haram.
Allah Ta'ala haramkan wanita-wanita untuk kita tengok, untuk kita sentuh, melainkan isteri kita. Orang beriman, dia kawal nafsu dia, walaupun dia ada ruang untuk dia melakukan kejahatan itu, dia takut kepada Allah. Allah balas di atas apa yang dia buat. Di dunia hang kontrol nafsu hang, di dunia hang jaga nafsu hang, melainkan illa ala azwajihim, melainkan pada isteri-isteri mereka. Allah kata syurga ambil. Syurga ni tuan-tuan, tak ada undang-undang, borderless, tak ada sempadan. Tapi di dunia kita kena kontrol lah. Tapi kalau kita di dunia pun sakan sama naik ya, memang haru ya. Su'abkara, dalam keadaan apa? Darah. Haa, darah. Kemudian Allah Ta'ala kata apa lagi? Ha? Tuan-tuan juga boleh tengok dalam surah Ar-Rahman ayat 56. Yang dikatakan darah itu, mereka tidak pernah disentuh Ar-Rahman. Ar-Rahman ni surah apa? Sebelum Al-Waqi'ah Ar-Rahman. Betul tak? Sebelum Al-Waqi'ah Ar-Rahman. Tuan-tuan tengok. Dalam surah Ar-Rahman, Allah kata, wanita-wanita syurga itu tidak disentuh oleh manusia dan jin. Artinya apa? Mereka suci, murni, darah bersih untuk diberikan kepada ahli syurga. Ha, ini kelebihan dia. Kemudian Allah kata apa lagi? Uruban atraba, bidadari ataupun isteri itu akan senantiasa mencintai pasangannya dan mereka itu sebaya umurnya. Ha, nampak dua benda. Bidadari atau isteri kita ni dalam syurga, dia ada dua sifat. Yang pertama apa dia? Uruban. Dia senantiasa cinta kat kita. Betul tak tuan-tuan? Dunia ada tak? Jujur cakap lah. Jujur cakap. Bukan semua pasangan boleh cinta sampai ke hayat dia. Pasal tu siapa yang law ni? Berapa lama dah haji menikah dengan bini? 30 tahun dah. Tengok bini rasa apa? Tak rasa apa. Cemuih ni. Jangan tuan-tuan, banyak orang sembang dengan saya, cerita dengan saya. Sebab itu tuan-tuan, bila tuan-tuan tengok isteri tuan-tuan, tuan-tuan rasa cinta. Cinta itu tidak pernah pudar. Itu adalah rezeki. Aisyah cerita tau, Aisyah cerita. Nabi bila dia sembelih apa-apa, kambing ke apa ke, dia akan kata, pi bagi dekat ni kawan Khadijah, pi bagi dekat sahabat Khadijah, pi bagi dekat ni adik-beradik Khadijah. Ni Khadijah dah meninggal dah. Tapi tiap-tiap kali ada benda apa, Nabi akan sebut, pi bagi kat Khadijah, Khadijah, Khadijah. Aisyah kata, Khadijah, Khadijah. Tuan-tuan macam ni lah tuan-tuan, bini mati dah, tuan-tuan menikah lain. Contoh, bini tu buat cok kodok. Ih, macam arwah kok hang buat. Tapi arwah kok hang buat lembut lagi. Aku kalau tengok cok kodok, aku teringat kat dia. Orang lain pun buat lah. Tu dia nak jadi neraka tu. Lepas tu, harum manis, duk kupas harum manis. Tanam dengan kok hang dulu ni, beli anak dengan dia, duk tanam dengan dia. Tak ada makan dia. Terus ni hirih tinggal tu. Perempuan Aisyah, Khadijah, Khadijah. Dia naik sikit dia punya angin lah. Kawan dah tak ada, dia duduk ada depan mata, tapi Nabi duduk sebut Khadijah. Apa kata Nabi? Tuan-tuan, ini rezeki. Ini rezeki. Nabi kata, aku direzekikan cinta bihubbiha. Aku ni diberikan cinta Khadijah. Allah beri aku cinta pada Khadijah. Tuan-tuan boleh bayang, tuan-tuan akan rasa satu kan, kita ada artis kan yang isteri dia mati, dia duduk teringat kan, kita semua rasa respect. Pasal apa? Susah untuk satu orang lelaki cinta pada suami isteri dia sebegitu dalam. Yang ada laki-laki ni, dia lambat pusing saja dia nak jadi hero. Bini dia duduk belah ni, okey lagi, dia balik-balik tak. Oi, dia dah serak lah ni. Pasal tu, Allah kata, ni, Allah kata, pasangan kita, uruban, dia cinta pada kita, the only one. Satu orang suami, dia tercabar, bila isteri dia ada bayangan lain pada dia, dia tercabar. Dayus satu orang suami, kalau dia, bini dia tengok Shah Rukh Khan, ih, dia kata, elok hidung Shah Rukh Khan abang tu.
Elok Shahrukh Khan ni. Tengok artis ni duk banding. Bini dia kata, ni menikah dengan Shahrukh Khan, elok hidung dia. Gah. Tapi yang ni, ni fokus dia, cinta dia hanya untuk pasangan dia. Ruben. Tak ada orang lain dalam hidup dia. Pasal tu satu orang suami, dia tak boleh terima satu orang isteri menduakan dia. Sabarlah isteri pun. Nampak? Seterusnya tuan-tuan apa dia? Atsraba. Atsraba ni apa? Umur kita bila masuk syurga segagan. Orang utara kata segagan. Segagan ni maksud sepadan. Betul tak? Ha, jadi berapa umur kita ni? Ha, umur kita bila masuk dalam syurga, Nabi SAW sebut lebih kurang 30-an. Tuan-tuan lah 70-an. Bila masuk syurga 30. Tu yang satu Anas bin Malik kata satu satu nenek mai dia kata Rasulullah doa aku masuk syurga. Nabi kata orang macam hang tak ada dalam syurga. Ajus. Dalam hadis tu ajus dia tua ah. Dia tayak. Nabi kata mai doa. Nabi baca ayat tu. Nabi kata bila hang masuk dalam syurga, hang tak masuk dalam keadaan tua tu, hang masuk dalam keadaan muda. Kita bila masuk tuan-tuan, dalam hadis Nabi kata apa? Hadis riwayat Tirmizi. Nabi kata yadkhulul jannah, yadkhulu ahlul jannah al jannah. Masuknya ahli syurga ke dalam syurga jurdan dalam keadaan tidak berbulu. Bersih, lincin, ya tak serabai. Bukan serabai itu makanan tu, serabai muka. Kan serabai ni kadang-kadang lakilah. Ini bini dia suruh segak buah bedak. Yang dia makan pun bulu hidung dia berjuntai. Bini dia punya, ya Allah nasib baik Tuhan kata taat pada suami aku. Tidak lari malam. Pertama tak ni, tak ada bulu. Bersih, handsome, segak. Kan orang yang segak. Murdan. Tak ada janggut. Mukahalin. Dia punya mata hitam macam buah celak. Tuan-tuan tak boleh bayang macam mana muka ahli syurga segak. Muka siapa tu? Kalau kita masuk muka kita. Lah tuan-tuan tengok kan balik rumah nak pergi raya, nak pergi sembahyang raya, tengok muka aku. Aduh, tua muka aku tu. Hidung tengok kan. Bila tuan-tuan bayang syurga, tak ada. Abna as-salasin wa au salasin wa salasin. Lingkungan 30-an. Timbul isu pasal apa 30-an? 30-an ni energy. Kalau masuk 70 nak buat apa? Masuk 80 mai bidadari. Mai buah pun tak boleh makan lah, tak berlalu. Gigi nak pepak pun tak ada. So tak sesuai umur 70, tak sesuai umur 80. Bukan kata 70 tak boleh masuk. Umur masuk umur 30, semua 30. Dia jadi dah 31, tak jadi. Umur mati, dia macam gaji mati tu, dia macam tu umur tu. Tuan-tuan boleh bayang punya syok kan. Orang 30 ni dia tengah apa? Dia tengah buih yang kita kan. Dia tengah energy, dia tengah aktif ni. Itu umur ahli syurga. Dan tuan-tuan, Allah kata last sebagai penutup. Inilah ayat akhir. Siapakah golongan kanan? Golongan kanan ini thullatum minal awwalin. Ramai daripada umat terdahulu. Wa thullatum minal akhirin. Dan ramai daripada umat yang terakhir. Okey. Last. Allah kata ramai thullatum minal awwalin thullatum minal akhirin. Ramai daripada kalangan orang terdahulu, ramai daripada kalangan orang yang terakhir. Umat-umat terdahulu, mereka kena apa? Mereka kena berkongsi kuota. Allah kata Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Yaakob apa semua tu, umat-umat mereka satu grup. Umat ni sikit campur umat mereka. Kuota yang tak campur dengan orang lain, solid kuota, macam kuota haji kan, solid kuota tu, solid umat Nabi Muhammad ni. Maksudnya kalau kita kata setengah syurga tu, setengah syurga tu campur umat Nabi Nuh sikit, umat Nabi Ibrahim sikit, umat Nabi Ismail sikit. Mereka tak boleh lebih daripada setengah. Tapi yang setengah lagi solid umat Nabi Muhammad ya. Maksud kalau kita ambil contoh nisbah 100. 50 ni mungkin 10, 5, 15, 20. Campur-campur 50. Tapi yang kita ni 50 tu full umat Muhammad ya. Besarnya jadi umat ini.
Pasal itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis, Nabi kata apa? Demi Allah, aku berdoa Allah menjadikan rubu' 1/4 ahli syurga umat aku. Sikit ya? Sikit. Tapi sahabat kata Allahu akbar. Nabi kata aku berdoa Allah Taala menjadikan 1/3 thuluts ahli syurga umat aku. Mula Nabi kata aku minta 1/4, Allahu akbar. Kemudian Nabi kata aku minta 1/3, Allahu akbar. Akhir sekali Nabi kata apa? Arju an takunu nisfa ahli jannah. Aku minta supaya Allah jadikan separuh ahli syurga salit hanya untuk umat aku. Allahu akbar. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Luas terbentang untuk kita masuk syurga. Allah kata syurga itu dalam surah Qaf untuk orang yang munib, yang balik kepada dia dalam keadaan bertaubat. Kita ada 2 hari saja lagi tuan-tuan. Apa maksud 2 hari? Pintu syurga dibuka seluas-luasnya hanya untuk 2 hari saja lagi, 29 dan 30. Lepas tu pintu syurga ditutup balik. Tuan-tuan boleh imagine tak? Ada 2 hari sahaja lagi Allah buka 8-8 pintu syurga. Allah tutup pintu-pintu neraka. 7-7 tu Tuhan tutup. Ketika kita bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, ketahuilah bahawa 8-8 pintu syurga itu telah ditutup untuk kita. Maka ambillah kesempatan 2 hari yang terakhir ini untuk tuan-tuan bangkit, menjadikan tuan-tuan thullatum minal akhirin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.